sumbangan TNB kepada komuniti kesihatan yang mana amat memerlukan sumbangan ataupun bantuan, baik berbentuk bantuan tenaga, baik berbentuk bantuan dari segi keuangan. Dan ini adalah merupakan antara sumbangan Tenaga Nasional Berhad. Kita kembalikan kepada rakyat, kembalikan kepada komuniti. Katanya sumbangan itu akan disalurkan kepada empat hospital, iaitu Hospital Sultanah Bahiyah Alusta, Hospital Sultanah Maliha Langkawi, Hospital Sultan Abdul Halim Sungai Petani dan Hospital Kulim. TNB juga katanya memiliki pelan kecemasan bagi memastikan bekalan elektrik di negeri itu, terutama di hospital dan klinik dalam keadaan terbaik. Pasukan kecemasan akan bertindak pantas menyediakan bekalan secepat mungkin sekiranya wujud sebarang gangguan. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan itu kepada Menteri Besar Datuk Seri Mukris Tun Mahathir di Wisma Darul Aman.